Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berada di lapangan letak kereta berdalam Mini Stadium Pontian. Ramadan pertama, hujan. Okey, kita ambil sekali lalu eh, sekali lalu. Sama-sama kongsikan like, subscribe dan share. Ha ni kebab. Kebab ada, keropok ada. Hujan eh, minta maaf, hujan ambil semana boleh eh. Ya apa ni bang? Kan? Nasi biryani? Nasi biryani lah. Nasi biryani ya? Kambing ada, daging ada. Wah hujan tak payah buka bang eh. Okay, sahabat-sahabat boleh dapatkan ni nasi biryani ni. 1, 2, 3, 4, 5 ni. Assistant. Sekali lalu bang eh hujan eh. Boleh, boleh. Ya, YouTube, YouTube. Ni kuih muih, kuih muih. Oh tu dia. Kebab, kebab ada kebab. Sekali jalan bang, sekali jalan eh hujan. Ah, jumpa datang Pontian, Pontian. Bazar Pontian eh. Ramadan. Roja Asma. Roja Asma ada ni, Roja Asma. Ambil santai-santai ni bang, hujan bang. Roja Asma ada, Roja Asma. Minat Roja Asma. Oh, dah gerimis lah, mendung, cuaca mendung. Kita akan ambil secepat mungkin. Apa tu bang? Murtabak. Roti John. Okey bang, hujan bang eh. Ambil eh, sikit-sikit bang eh. Oh, nasi kerabu, nasi kerabu. Oh, kita ambil yang termampu lah. Abang, hujan bang. Dah datang ni, kena ambil juga. Oh, ni dia. Ini apa ni? Wah, potong ada. Oi, dah habis hujan-hujan, naik batu pun habis eh. Power. Berapa ringgit tu, berapa ringgit tu? RM4, RM10, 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 panas lagi ni bang. Mana? Tuan benda, cemberang. Ni satu berapa RM10. RM10. Cemberang madu. Kau tengok cemberang. Tuh. Dugaan eh, dugaan. Hari pertama eh, puasa Ramadan eh. Hujan tak apa. Puasa lagi bang. Ha. Every time brother rindu boleh kembali. Oh, okey. Kan jangan nyanyi pula. Cemberang bang eh. Pelan-pelan eh, hujan bang eh. Kasih habis, kasih habis. Okey. Oh, tu ni. Kita jalan terus. Bantu Zabu, bantu Nusab bagi selamat dekat nak promote-promote. Pop apa ni? Basah ni, popia, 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 popia basah. Popia basah. Oh, tu ni. Hujan, hujan. Oh, ramai peminat popia. Popia, popia. Popia pasal. Oh, tu dia. Mari, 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 mari. Kasih laju sikit ni. Ini air, oh ni air macam-macam air. Oh, avocado ada ni, apa ni? Ni apa dang? Dia 5. Naga. Dragon. Hujan ni bang eh. Ambil yang termampu eh. Tahu ada air tahu. Mac rock. Mac rock. Mac rock. Ikan bakar. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Berapa ringgit tu bang? Dalam meja ni 10. 10? Tengok saya sah. Tengok saya sah. Oh ada ni, semua ada ni. Ramai yang tunggu ni. Ujikan, siakap. Siakap bakar. Siakap madu. Mari, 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 mari. Hujan ni. Oh, ni. Gigi bazar Ramadan pakai baju hujan ni. Oh, ni dia Selangor. Martabak Selangor eh. Oh, ni. Tahun apa ada kan? Daripada Selangor? Bukan? Tu? Muka macam Jawa, Selangor eh. Ha? Tepi Selangor? Ha. Okey, okey, okey. Okay. Orang tu campur-campur je. Ya, ya, ya. Berapa ringgit tu? Berapa ringgit? Ha, RM7. RM7? Okey. Tabak Selangor. Ha, mari, mari, mari. Siapa kak?
Di singa ji, nasi ayam. Oh, nasi ayam. Nasi ayam penyek, nasi asa, pepe basah, singa juga. Ah, okey. Kok ni apa ni? Popiah, popiah basah. Ah, basah. Hujan lah, hujan. Ah, ambil sikit-sikit lah. Abang balik, abang balik. Abang balik eh. Cuaca hujan. Petai, marvelous. Sudah petai pula. Mari, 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 mari. Petai ada. Nasi apa tu? Ayam percik, ayam sambal. Ayam percik eh? Okey, okey, okey. Okay. Hujan lah, hujan. Ramadan pertama hujan lah. Oh, ni dia. Bakar-bakar. Oh, sorry, sorry, sorry. Caca coklat. Caca coklat. Jual lain pula. Coklat dia mana? Oh, sana. Kebab. Sugar cake. Sugar cake. Oh, ni macam-macam ni. Apa? Senyum, senyum. Apa? Jual apa tu? Air Milo. Air Milo. Air coklat. Satu berapa ringgit tu? RM6. RM6 eh? Ya. Okey, bang. Okey, okey, okey. Kita sambung terus. Cuaca hujan ni. Eh. Ramai. Apa jual ni? Kuih. Macam-macam kuih lah. Okey. Oh, tu dia. Kuih, kuih. Ramai. Hujan. Sedap. Sedap Pontian. Sedap Pontian. Apa yang sedap? Oh, ni. Mi kawah, mi kawah. Kawah ada ni. Pedas eh. Apa tu? Ayam sosis soto bang. Ha, kentang 40. Kentang. Boleh panaskan lagi. RM1.3. RM1 eh. Hujan bang eh. Ambil mana yang dapat eh. Boleh kita panaskan ni. Ayam gunting, sotong gunting eh. Kak, belanja apa kak? Yonjan ni kak. Apa kak ni kak? Mana roti john? Oh ni. Dah habis tinggal ni. Ni otak-otak. Otak-otak pepes. Pepes lagi. Yang tu? Pepes ayam rujak petis. Rujak petis. Nasi biryani. Oh, nasi biryani. Berapa ringgit tu? RM10. 15 kambing. Nasi Arab. Nasi Arab. Nasi biryani, nasi Arab. Mana nasi Arab? Oh ni. Hujan eh. Okey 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 okey. Lebakan di letak kereta. Okay, mini stadium Pontian bazar Ramadan. Okey ah. Okey. Oh ini ya. Bubur ada apa ni? Kuih moy, kuih moy. Oh, tu dia. Ramai, ramai. Oh ni, apa ni jual ni? Roti John. Tu, roti John. Mari, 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 mari. Stop. Roti John. Berapa ringgit bang roti John? RM8 bang. RM8 eh? Hujan eh? Pelan-pelan, pelan-pelan. Bazar Ramadan lapangan letak kereta sebelahan mini stadium Pontian. Kebab ada kebab. Oh, tu dia. Ah, bang. Hujan bang eh? Pelan-pelan bang. Sabar, bersabar eh? Bersabar. Oh ni dari sana tu eh? Sambung terus eh?
Kebab ada gunting ada ni. Mari. Okey, pasar Ramadan, bazar Ramadan di Pontian. Lapangan letak kereta sebelah mini stadium Pontian. Ini pada Ramadan pertama hujan, cuaca hujan. Sahabat-sahabat kongsikan like, subscribe dan share. Bantu-bantu sahabat-sahabat kita dalam perniagaan. Okey, kita tengok ke sana. Sahabat-sahabat kongsikan like, subscribe dan share. Kita sambung ke slot ketiga.